Raja buah ketika ini berlangsung hampir setiap lokasi dalam negara. Lambakan buah durian sehingga dapat dilihat kebanyakannya dijual longgok, termasuk jenis Musang King, duri hitam atau udang merah. Tidak melepaskan peluang, sebuah badan bukan kerajaan di Melaka berkongsi rezeki bersama anak yatim menikmati keenakan durian kayangan yang sering menjadi rebutan hantu raja buah itu. Paparannya dalam segmen Potret Inspirasi. Disebabkan harganya yang sedikit mahal berbanding durian biasa, NGO ini mengambil peluang lambakan durian ketika ini untuk menyantuni 40 anak yatim dari Rumah Kasih Tun Abdul Aziz Durian Daun, Melaka. Anak yatim Rumah Kebajikan Berkenaan yang berusia antara 12 hingga 17 tahun itu menikmati pelbagai jenis durian kayangan seperti Musang King, Duri Hitam, Udang Merah, IOI dan D24. Menurut Pengetua Rumah Kasih Berkenaan, peluang makan raja buah itu jarang diperolehi memandangkan harganya yang mahal dan sukar didapati. Lebih mengujakan, apabila anak yatim berkenaan dibawa sendiri menikmatinya di sebuah dusun dekat Serkam Jasin. Di atas peluang ini kepada sekiranya anak-anak saya, anak-anak daripada golongan ini yang ialah kita kira mereka untuk merasai pengalaman makan durian secara live, saya kira di dusun inilah. So ini adalah satu pengalaman baru dan anak-anak ini juga seronok sebenarnya naik berpeluang naik kereta mini. Okay, sebab at least diorang biasa tengok kereta biasa-biasa kat luar kan. So bila tengok kereta mini ni rasa seronok dan terima kasih sekali lagi kerana menyantuni anak-anak inilah. Sebanyak 45 kereta mini membawa konvoi anak-anak yatim ini ke Dusun Durian diketuai Presiden Kelab Peminat Kereta Mini Malaysia, Dato' Muhammad Dalim.